Apa khabar semua? Bagaimanakah anda bergerak untuk ke sekolah? Menaiki bas, kereta, motosikal atau kenderaan awam, bukan? Jika ada halangan semasa kereta bergerak, pasti kita akan berhenti. Pernah anda terfikir bagaimana kereta boleh berhenti dengan tiba-tiba? Ini melibatkan prinsip fizik iaitu prinsip Pascal. Pengasas prinsip Pascal ini adalah Blaise Pascal, seorang ahli fizik Perancis. Beliau telah menjumpai tindakan tekanan ke atas cecair dalam bekas yang tertutup. Prinsip Pascal menyatakan bahawa tekanan yang dikenakan ke atas suatu cecair dalam bekas yang tertutup akan dipindahkan secara seragam ke semua arah. Untuk menggunakan prinsip ini, kita mesti faham setiap istilah yang ada dalam prinsip tersebut. Kita juga perlu ingat, prinsip Pascal hanya akan berlaku jika sesuatu cecair itu berada di dalam bekas yang bertutup. Tekanan ialah suatu daya yang bertindak ke atas setiap unit luas. Tekanan yang bertindak ke atas cecair dalam bekas tertutup adalah sama pada semua arah. Prinsip tekanan boleh diterjemahkan dalam formula matematik P sama dengan F bahagi A. Tekanan P dalam unit Newton per meter persegi atau Pascal. Daya F dalam unit Newton. Luas permukaan A dalam unit meter kuasa 2. Prinsip Pascal dalam sistem hidrolik boleh diterjemahkan kepada tekanan input sama dengan tekanan output. Daya input bahagi luas omboh input sama dengan daya output bahagi luas omboh output. P1 sama dengan P2. Maka F1 bahagi A1 sama dengan F2 bahagi A2. Bagi formula daya pendaraban, F2 sama dengan F1 darab A2 bahagi A1. Kebanyakan sistem brek kereta menggunakan brek hidrolik. Sekarang mari kita lihat bagaimana kereta boleh berhenti. Dalam brek hidrolik, tekanan dipindah melalui cecair dari pedal brek ke roda-roda kereta apabila pedal brek ditekan. Terdapat dua jenis brek dalam kereta, iaitu brek piring pada roda hadapan dan brek drum pada roda belakang. Apabila pedal brek ditekan, omboh kecil pada roda hadapan ditolak supaya bersentuhan dengan dua belah piring keluli. Daya geseran antara kasut brek dengan piring keluli boleh memperlahankan kereta. Apabila pedal brek ditekan, omboh kecil B pada roda belakang juga ditolak. Omboh itu seterusnya menolak sepasang kasut brek supaya bersentuhan dengan drum brek. Daya geseran antara kasut brek dengan drum brek boleh memperlahankan kereta. Seterusnya, perhatikan pam hidrolik ini yang digunakan untuk menaikkan kereta di bengkel. Pam hidrolik ini terdiri daripada satu silinder kecil yang disambung pada satu silinder besar. Kedua-dua diisi dengan minyak. Apabila piston F1 ditekan ke bawah, piston F2 akan naik ke atas secara serentak kerana tekanan dipindahkan. Tekanan dipindah oleh minyak ke silinder besar. Satu daya besar dihasilkan untuk menolak piston ke atas dan kereta dinaikkan. Mari kita lihat contoh soalan yang popular berkaitan prinsip Pascal. Lihat gambar ini. Apakah prinsip fizik yang berkaitan? Ya, prinsip Pascal. Apabila seorang doktor gigi mengenakan daya F1 pada omboh kecil dengan luas keratan rentas A1, kerusi itu dinaikkan ke satu jarak. Terangkan bagaimana kerusi itu dinaikkan dengan daya F2 dan nyatakan sebab mengapa daya F2 lebih besar daripada F1. Jawapan.
Apabila daya F1 bertindak pada omboh kecil dengan luas keratan rentas A1, tekanan dipindahkan dengan magnitud yang sama ke semua arah dalam pendalir. Tekanan yang dikenakan pada omboh yang besar dengan luas keratan rentas A2 akan menghasilkan satu daya F2 untuk menaikkan kerusi itu. Magnitud daya F2 bergantung kepada luas keratan rentas A2. Daya F2 bertambah apabila luas keratan rentas A2 bertambah. Ia bertindak sebagai pengganda daya. Maka, daya F2 lebih besar daripada daya F1. Menarik bukan kerusi pesakit yang menerima rawatan gigi? Mari lihat soalan seterusnya. Soalan struktur. Rajah menunjukkan jet hidrolik yang digunakan untuk menaikkan beban. Nyatakan satu perbezaan di antara omboh A dan omboh B. Jawapan. Luas permukaan omboh A lebih kecil daripada omboh B. Nyatakan satu persamaan antara omboh A dan omboh B. Jawapan. Tekanan omboh A adalah sama dengan tekanan di omboh B. Mengapakah air tidak sesuai digunakan dalam sistem ini? Jawapan. Air mempunyai gelembung udara yang boleh dimampatkan, jadi membuatkan tekanan tidak sepenuhnya ke atas omboh. Terangkan satu pengubahsuaian yang boleh dilakukan pada sistem untuk menaikkan beban yang lebih berat. Jawapan. Gantikan omboh B dengan suatu omboh yang mempunyai luas permukaan yang lebih besar. Mari kita cuba menjawab soalan pengiraan pula. Perhatikan rajah tersebut. Berapakah daya yang harus dikenakan ke atas omboh kecil bagi mengangkat objek 60 kg di atas omboh besar? Penyelesaian. Keluarkan maklumat daripada soalan. F1 sama dengan F2 sama dengan M jisim darab G graviti. Ini sama dengan 60 darab 10 sama dengan 600 Newton. A1 sama dengan 20 cm persegi. A2 sama dengan 60 cm persegi. Jika unit bagi luas adalah sama, maka tidak perlu tukar kepada unit SI iaitu meter persegi. Gunakan formula yang sesuai. P1 sama dengan P2. Maka F1 bahagi A1 sama dengan F2 bahagi A2. F1 bahagi 20 sama dengan 600 bahagi 60. Maka F1 ialah 200 Newton. Mudah kan kalau kita faham dan pandai menggunakan formula? Baiklah, soalan uji minda yang terakhir untuk hari ini. Mengapakah air adalah tidak sesuai digunakan untuk menggantikan minyak brek sebagai cecair brek dalam sistem brek hidrolik? Jawapan. Takat didih minyak adalah jauh lebih tinggi daripada air. Ini boleh mengelakkan cecair brek daripada mendidih apabila brek menjadi sangat panas. Air boleh menyebabkan pengaratan pada bahagian tertentu di dalam sistem brek. Sebagai kesimpulannya, saya ingin nyatakan prinsip Pascal ini banyak kegunaannya seperti di dalam jet hidrolik, pump hidrolik, brek hidrolik dan crane hidrolik. Semua sistem ini memudahkan urusan kita dalam kehidupan seharian. Banyakkan latihan dan ulang kaji. Semoga berjumpa lagi di episod yang lain.